Copenhague es más que estar. No. Copenhague es más que estar. El mira, ¿cómo me tuvo? ¿Cómo me tuvo? Operation is a go. ¿Dónde llega? Tía. Yo te voy a dar la vez. Top eh, last top kita. Okay. As bottom. Ultra kill. Excellent. Revenge. Eri. Hmm? Eri turn. Oh. Oh, pingat. Bạc bao nhiêu rồi? Bạc bao nhiêu rồi? Bạc! Tại nhiên thôi đi! Mình chơi thôi. Reloading! Bao nhiêu? Sniper in the open! Reloading! Bao nhiêu rồi? Như cả thi à? Tao sư kìa. Để phải làm gì? Nyawa dia low. Nyawa dia low. Tembak. Mission accomplished. Apa tu hamu tu? Panjang. Dia low kot. Pergi je lah. Rock and load. Apa jam tu kau ni? Headshot. Eh, dekat tu kan? Aku datang market. Oh, cuba lari dia ya. L. Revenge.
accomplished. Operation is a go. Grenade. I got you, Roma. Headshot. Apa pula pakai ni? Stop ni. Go. Take no prisoners. Hey. Lagi lah, masuk satu lagi. Revenge. Nice. Tu siapa? Ha? Agenda ke? Tu, so is mine. Oh. Tapi, dia ready lah. Kau tengok A lah, aku boleh tengok B. Jadi satu. Oh, house bottom eh, tapi shotgun kat luar pintu eh, kiri. Double kill. Headshot. Tank narrow satu. Dia bakal tembok eh. Dia bakal tembok. Aku yang med tech, babi. Hey. Ayamnya kurang. Tangkau yang mati lu. Take no prisoners. Hey, banyaknya boom. Kan aku nampak apa tu? Jadi. Banyak saya baru sampai tu. Ada ni vision tak guna ya. Eh, tak boleh ya. Aku belakang tembok babi. Revenge. Banyak ya. Koyak. Mission failed. Buat tak kali. Okay, dah. Sekarang ni, pergi lah nanti. Jom. Kau tak balik eh? Bodoh lah main camp. Kenapa lah info? Didi ni. Eh tu. Eh, mepe eh. Oh,
Koko satu Koko. Lagi ada ni. Kiwa dah lepas gitu. Tak ada lah si kan. Kan dia lah. Mentai. Tempat ke? Batuk je. Bodoh belakang tu. Kau cakap lah ke? Dia dengar dia cakap. Apa dia? Sampai seri. Ultra kill. Grand kill. Ini. Satu gen. Matiya. Sistem. Kat meeting. Kanan. Kanan, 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 kanan. Kill. Headshot. Belakang A, belakang A. Yeah. Ha. Fire in the hole. Missing the masuk room. Main betul lah. Kau ada saling ke? Tak, tak kai. Entah. Tak mak, mana? Tak ke? Depan tu lah. Aku tak ada tak. Tak, aku sniper. Hey, Didi gila. Sibuk kan kau? Aku tahu je lah. Kasi kau info, kasi aku info Mega. Operation is a go. Fire in the hole.
那个地。Excellent. 别打！老板，你在哪里？打打打打打！喂喂啊啊啊啊啊啊啊啊Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire Mission failed. Tunggu aku bunuh kat situ, dia tembus. Mission failed. Ini ada kata bos.
Satu kat tank lah. Kau masuk. Excellent. Reload. Nice. Tanya satu ya. House top diorang satu. Ada dua eh atas. Double kill. Ada satu. Ultra kill. Ah, L satu. Last kat L lah. A bomb has been planted. Dia jalan belakang L. Tak keluar apa? Grand kill. Headshot. Operation is a go. Kau aku saya, profession aku lah. Sampai tu? Ada dua kakak. Apa yang ni? Tiga kakak mah. Team defeated.